Eh. Ngatuk. Apa ucapan pagi ni? Apa ucapan pagi ni? Pagi ni nak cakap apa? Oi. Pagi ni nak cakap apa? Siapa nak pergi mana? Siapa nak pergi mana ni? Siapa nak pergi mana hari ni? Nak balik lepau? Nak balik lepau ya? Dia buat sejelek-jelek gitu. Alah. Moni maknya. Siapa nak pergi mana hari ni? Oi. Apa nak pergi mana hari ni? Blung. Pu. Anak nak.